Calon Perikatan Nasional PN bagi kerusi Parlimen Sungai Buloh, Mohd Ghazali Mathamin selesai menjalankan tanggungjawab sebagai pengundi parlimen itu. Mohd Ghazali tiba di pusat pengundian di Sekolah Kebangsaan SK Seksyen 7 Kota Damansara, Sungai Buloh pada jam 8.11 pagi sebelum selesai mengundi pada jam 9.20 pagi. Beliau tiba bersama isteri dan empat anak termasuk seorang orang kurang upaya OKU, Muhammad Imran 24 tahun, turut berkesempatan beramah mesra dengan pengundi. Warga Sungai Buloh mula tiba di pusat pengundian di SK Seksyen 7 Kota Damansara seawal jam 7.10 pagi.